5 amalan, sesiapa yang melakukan amalan itu, salah satu, kemudian dia mati pada hari itu, Allah haramkan tubuhnya daripada neraka. Kalau neraka sentuh pun tidak membakar. Satu, tengok amalan ya. Satu, kau pilihlah yang paling baik, baik buat semua. Minta dengan Allah. Nombor satu, sesiapa yang melaksanakan solat 5 waktu dengan wuduk yang elok dan jaga waktu dengan rukuk dan sujud yang sempurna. Tuan-tuan, Nabi tak sebut tahajud 80 rakaat. Nabi tak sebut duha 12 rakaat. Nabi kata siapa yang mampu menjaga sembahyang 5 waktu, yang ikut waktunya, syaratnya kalau zuhur 1.5, 1.5, asar 4.40 dia, bukan 6.40 ni, boleh maghrib datang 6.40. Siapa dia tuan-tuan? Sesiapa man hafadha. Jadi kelima-lima hadis ni hadis sahih. Solat 5 waktu dengan mengambil wuduk yang betul, yang baik, dan juga semayang pada awal waktu, hurrima 'alannah. Eh, panjang dia itu, saya baca last sekali. Allah haramkan dia daripada. Kalau hari itu subuhnya elok, subuhnya awal waktu, zuhurnya awal waktu, asarnya awal waktu, maghribnya awal waktu, isyaknya awal waktu, Ustaz, semua dijaga elok. Qurbi ma'alanna, diharamkan pada maka. Nombor dua, hadis yang kedua, yang ni lagi orang tak buat. Man hafadha ala arba'i raka'ati, sesiapa yang boleh beristiqamah, kata Rasul, solat sunat 4 rakaat sebelum zuhur dan solat sunat 4 rakaat selepas zuhur. Solat sunat yang kita buat berapa? 2. Hurrim haruma 'alan nar, diharamkan dia orang yang buat tadi ni daripada neraka. Dan saya melihat dengan mata saya sendiri bagaimana ulama-ulama Syria, kami dulu waktu belajar dulu zuhur berjemaah, tempat yang saya belajar tu kan, setiap hari saya melihat, setiap hari saya boleh melihat lebih 50 orang ulama Syria di dalam tempat saya belajar setiap hari. Alhamdulillah, alhamdulillah, bila mayang zuhur kita main sunat kan 2 rakaat. Kemudian tengok tuan-tuan guru ni bangun lagi. Awal pergi sana tu cik saya pun tanya, mayang apa? Mayang zuhur dah kah? Bukan kena jemaah. Itu bukan solat zuhur, itu solat sunat. Oh, ada solat sunat sebelum zuhur 4 rakaat. Mazhab Syafi'i ada. Mazhab Syafi'i, solat sunat sebelum zuhur 4 rakaat. Habis mayang zuhur, mayang sunat, kita semayang 2 rakaat. Tengok tuan-tuan guru bangun, semua tambah. Saya kata ni solat sunat apa pula ni? Ni solat sunat selepas zuhur pun 4 rakaat. Kan? Hauma 'alan nar, kata Rasulullah, sesiapa yang boleh menjaga 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas zuhur, diharamkan daripada neraka. Contoh yang saya ambil ni 5 ibadat yang Nabi sebut yang mengharamkan tubuh orang tu daripada jilatan api neraka. Itu 2. Nombor 3. La yalijun nar man salla qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Yang ni macam nombor 1 tadi. Nabi kata sesiapa yang boleh menjaga dengan baik solat sebelum terbit fajar dan solat sebelum terbenam matahari, iaitu kata para ulama subuh dan asar, jaga 2 solat ni. Satu lagi, habis ceramah, semayang sehari 2 saja. Haa, dia pekut, dia ambil. Tengok ni, Ustaz sebut apa. Nabi sebut 2 semayang tu yang paling orang tak boleh jaga.
Kita nak sampaikan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bukan dua ni, lima-lima orang tak jaga hari ni. Ya Rasulullah. Lebih-lebih lagi dua ni. Subuh, sebab apa? Bangun lewat. Asar, sebab balik kerja, letih. Tinggal. Nampak? Sebab tu disebutkan oleh Rasulullah. Nombor tiga. Itu amalan ketiga. Nombor empat. Ni saya pilih khas tentang hadis-hadis yang mengharamkan tubuh umat ni Muhammad daripada Makkah. Yang keempat. Man salla fil yaumi. Sesiapa yang boleh solat sunat. Fil yaumi. Setiap hari. Ithnai asyrata raka'atan. 12 raka'at. Haramallahu lahmahu ala nar. Allah mengharamkan dagingnya daripada 12 rakaat solat sunat. Termasuk yang selepas maghrib, solat ba'diyah, qabliyah tu. Termasuk duha, witir. Entah kalau buat semua tu, dia jadi 30-40 rakaat. Banyak sangat. Kan? Nah, saya tak sebutlah yang tu, yang 40 tu. Kan? Nabi sebut 12 sahaja solat sunat. Siapa yang boleh solat sunat setiap hari kehidupan dia? Jaga. Yang terakhir untuk malam ni. Yang terakhir untuk malam ni, apabila sampai masa Allah menurunkan rahmat kepada sebahagian penduduk neraka yang masih mempunyai kalimah la ilaha illallah, yang berbaki iman la ilaha illallah dalam hati dia, lalu Allah mengarahkan para malaikat untuk pergi mencari di dalam neraka yang sangat luas itu mereka yang berbaki sebesar zarah iman. Lalu malaikat pun pergi mencari. Habis dah tubuh badannya, habis dah berapa ratus ribu tahun semua. Kesemua tubuh badannya sudah tidak boleh dicam. Kecuali di bahagian dakinya sahaja. Kerana di bahagian itulah mempunyai kesan sujud anak Adam itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kesan sujud itu tidak boleh dimakan oleh api neraka jahannam. Ini tanya lah. Api neraka tak makan. Daripada situlah malaikat kenal. Ini orang yang ada iman tadi. Sebab di kawasan itu tidak dimakan oleh api.